La arruguita, pues. ¡Oye! ¡Hola! Bang. Alamak, Hairi. Masuk, Hairi masuk. Puki ya. Aku selalu masuk sini ya. Dia masuk sana dulu. Saya masuk sana. Tapi ya. Baiklah minta bau untuk kau man. Eh, bom kat mana weh? Eh. Eh. Ah, alah. Ya, aku dah sampai. Oi, kat situ. Tangga, tangga. Turun, bodi aku. Dia gilan lah. Dia bodi aku. Turun kat sisi, kat Singapura. Thank you, Mos. Tak payah dah, Mos. Dah, Mos, key, Mos. Oh, tak kakak, Mos. Tak kakak, Mos. Tak laku key, Mos. Thank you. Bodoh. Weh, stuck lah. Aduh. Eh, hey, dalam air, dalam air. Aku teruk. Aku stuck lah korang masuk. Aduh. Okay, ada lagi ke? Ada lagi, ada lagi. Tapi ya, kenapa tembak keluar aku, bodoh? Tembak aku. Bot, bot. Bot, tembak. Bukan. Bot, bot, bot. Bot sibuk kill. Aku tolong ni kau kena. Tak. Got noob ni. Bila je kat depan ni? Sial dia ni. KK aku pun jadi eh. Dan bila aku bodoh, ada ramai. Belakang, belakang E. Tiga lah. Tiga ada kremu eh. Tiga bot. Ui, ramai weh. Eh, dalam mana ada? Ramai weh. Dalam, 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 dalam E, dalam E. Dalam E, dalam E, dalam E. Dalam E ada man, dalam. Ah, tu dia man. Belakang, belakang. Ah. Mission accomplished. Man lambat tu, Beka. Mana nampak? Ramai lah. Wah, ramai eh. Dia duduk segitu eh. My laptop ni kalau kena bomb ni. Eh, dalam ada. Bodoh lah. Dia mati eh? Dia mati lah? Dah, dia boleh mati di sini. Tu bukan owner tu. Dia dah. Siapa? Hairi? Dia lah. Dia? Cipai lah Hairi. Pak Yu, not. Not easy. Eh, butuh sakit. Eh, bodoh lah backstab. Easy penty. Belakang-belakang tu. Dalam A, dia dekat SMA A. Ini dapat shotgun sedap ni, Man. Ha? Shotgun. Apa? Dapat shotgun, Man. Bodi aku, bodi aku dua. Mana? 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 Tu hari ketiga puasa. Mana? Tak kena, lambat. Mana? Mission accomplished. Habis tu masuk pula.
Ah, mati. Ada dua, ada dua. Ada dekat B. Golden kau ada dua. Eh, dia plant dia stack kat mana tu? Ada dua, ada dua body kau. Satu satu tepi A tu kanan. Ah, kan. Satu on the way B. Ah, dua, dua, dua body kau. Ui, headshot ui. Dalam A dua. ID kat mid. Salah. Airi jaga Airi. Ah, Airi pula. Ah, ni ada. Mus. Sniper. Eh, sniper pula. Aduh, sakit. Yeah. Ay, ya. Okay, si. Eh. Mission failed. Aduh. Uyen. Down lah. Down lah. Kau mempop mana yang nak? Down lah. Eh, backstep, backstep, backstep dekat ni. Pegang kau. Ah, bagus. Masih kan? Oh, dia buru dia kejar. Salah. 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 Kiri kau, Mak. Kiri kau. Ah, kat situ. Kabi, kabi. Kabi satu. Ah, tak ada nyawa. Tak, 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 tak. Jaga mic, jaga mic. Kau set, set. Apa tengok? Sabar lah, aku sekali kena tembak, aku mati. Alah. Ah, macam mana dia boleh mati? Kanan, kanan, kanan. Mission failed. Lah, jaga straight tu. Operation is a go. Okay, eh, on to ni baru tu. Double kill. Fire in the hole. Fire in the hole. Set the bomb now. Proceed to Alpha. A bomb has been planted. Wee. Airi, airi. Wee, wee. Headshot. Oh ya, eh, Ma, ada ada claimo. Mana? Yes. On C, say, kau. Intan, ada ada orang log in ID Intan lah. Wait, wait, that's, yes. Ada orang on ID Intan tu. ID kamu. Ha. Siapa on? Tak tahu lah. Lepas yang ini. Ha? Ya, orang lagi. Tebor tu. Sebab Haji kata on. Juga boleh tanya dulu ke? Eh, aku lulu. Api sakit, Pai. Haji tu berjumpa dengan Ben lah. Anak, betul. Kau membibil, Ma. Ya, yeah, mati pelok in dia tadi. Apa? Intan ada orang ID on. Bakal oi. Eh, dia kat aku kiri ni. Mission accomplished. Kawan kau ya, Hafiz Yusri ni. Siapa? Tu, asal sisi. Ada dalam si dengan Yana. Siapa? Tu dalam Yana, Jaiko. Apa dah si? Jahil. Ha? Jahil, jahil, jahil. Dia memang lah si, apa-apa tu. Diam lah, buat atas lah. Oh, budak, budak tak ada adab. Budak tak ada otak.
Dia cakap pasal siapa ni? Hehehe. Musa ada dekat. Aku lost. Mi. Dekat mi. You always lost. Dekat mi lost. Missing accomplice. Rajin say. Mak dia laju tu. Kampai laju dia. Eh, belakang tu dua. Satu dia lari. Satu dia lari kiri. Alah. Kalau A ada tau kanan. Tahu tu. Kamu dekat depan tu. Bunuh dia. Michael. Yeza. Set say. Mission accomplished. Take no prisoners. No easy. Oh. Aku belakang dia babi. Apa main game memang cagul. Boleh ya. Body body. Wah, iya masuk tadi. Dia tengok mus. Dia saja dia pegang melee dia. Tahak dulu kau mus. Kau biarkan apa? Yeah. Relax. Apa lag? Kalau aku mati ni, kenapa kau bini tau? Aku tahu kau nak itu, nak bunuh dia, so aku relax dulu. Kau oh, bergabing hitam kan aku. Eh, lupa pergi. Tak ada. Nak tembak duduk kan, tak bakar. Alah. Eh, woi, masuk lah. Babi tu. Ramai siap bodi. Ultra kill. Oh, shit. Oh, aku belakang dinding. Aku belakang. Mission accomplished. So lagi B eh. Ada ni dong. Dalam A dia. Allah haram. Allah. Matilah makna aku kena ber. Tak set lah. Kek biru ke? Merah. Woi belakang, belakang. Mission accomplished. Apa kita ketuk ni? Operation is a go. Oh,
Kimak ada tu babi betul lah. Engkau emo kan? Tak apa bodoh nak rembat ke? Engkau kan? Engkau tinggal di sini. Apa benda? Belah apa? Kau mepek. Atau aku letak lembut aku babi. Cobot letakkan. Hah? Ui. Ketuk apa? Aku tak faham. Remo. So, kau kena tak? Eh! Depan matas tu. Apa bino? Masih. Ada dua kat atas tu. Eh. Silap. Macam mana boleh letup? Hey. Mus. Hmm. Syah update gambar baru. Ha? Syah. Syah update gambar. Syah update gambar baru. Gambar apa? Bikini dah. A bomb has been planted. Bikini. Syah mana? Kan bikini. Syah. Siapa lagi? Syah awal. Tidak lah. Syah update gambar aku. Bagi tahu pergi. Tak apa hal kau bodoh. Payah bila aku tak nak tahu pun. Aku kecewa kan? Mus. Macam pernah dikecewakan. Tak adalah. Ah, pedih betul. Top 2, 3 top lah. Bangang ni tu. Ramai budu. Kami mati. Harry dekat tu, kiri. Harry kat mid. Helmet eh, bodoh. Ui, Ma. Nampak kau ras. Ni ya, ni ya. Okay, yo. Apa? Dengar tak bunyi peti tu? Tak. Oh, kat KL kan? Jauh lah. Eh, sebelah kan? Sungai Besi dengan Kampung Datuk Arun. Sebelah. Kau kat mana? Kampung Datuk Arun, Nama Medan. Kat mana? Jalan Kelang Lama, Open Road. Jauh kan dia? Laju ke kau pakai ni? Kau boleh dengar. Kau boleh dengar? Kau boleh dengar, Bud? Laju ke kau pakai rim? Jadi tu, kaki GM. Dengar lagi, Bud. Lama gila. Bali bom tak kena, bongok. Kau main camp lagi. Lagi kek ni? Lagi kek ni? Perawak kan babi ni? Kita pilih je lah. Tadi kat top ada satu tau. Mana bunuh lah? Entah. Tadi ada seorang? Entah. Kau lambat sikit apa? Oh, sama lah. Dengar kat lah. Habis lambat sikit apa ni? Entahlah. Pama tembus tu. Hei. Mana tembus? Team victorious. Lama tu. Oh,